Jadi hari ini kita nak bentangkan tentang hasil pembincangan tentang pengubalan soalan UASA bagi subjek pendidikan moral tahun 4. Jadi sebelum kita pergi kepada contoh soalan, kita mulakan dulu dengan penerangan tentang jadual spesifikasi ujian iaitu JSU. So melalui JSU ni kita pastikan semua soalan yang dibina selaras dengan konstruk konteks, aras kesukaran dan juga nilai moral dalam SKP. Uh, dalam lembaran Excel untuk JSU ini Kita telah sediakan uh, dan bahagikan item kepada aras rendah, sederhana dan tinggi Mengikut keperluan taxonomy belum Untuk bahagian ini, soalan satu Kita akan mengambil konteks ini adalah 4.1 Iaitu menyenaraikan cara berterima kasih terhadap jiran Yang terdiri dalam golongan aras rendah Aa, dan seterusnya soalan kedua Ialah aa, diambil daripada konteks 9.4 Iaitu mengekspresikan perasaan berkaitan dengan sikap berani Terhadap jiran demi kesedentaraan bersama Yang terdiri daripada arah sederhana Manakala untuk soalan bahagian B Yang aa, diceraikan menjadi empat bahagian Iaitu A, B, C dan D aa, Terdiri daripada konteks 11.2 Iaitu menjelaskan cara bersikap rajin dalam hidup berjiran Dan 12.3 Iaitu mengurangkan kebaikan amalan kerjasama dalam hidup berjiran Untuk uh, soalan 1A uh, Ialah aras rendah Manakala untuk soalan B Ialah aras sederhana Dan untuk soalan C dan D Adalah aras tinggi Baik semua Untuk soalan 1 konstruknya ialah memahami Dan konteksnya pula ialah Daripada 4.1 Iaitu menyenaraikan cara berterima kasih terhadap jiran Soalan ini berbunyi Hairul telah memberikan sebuah patung mainan kepada Syafiqah Syafiqah perlu mengucapkan A. Terima kasih B. Jangan C. Maafkan saya Dan D. Izinkan saya Jadi jawapan betulnya adalah Terima kasih A. Soalan ini dikategorikan sebagai Aras rendah kerana murid Hanya perlu mengenal pasti Tentang tindak balas asas Yang menunjukkan nilai berterima kasih Baiklah untuk soalan objektif yang seterusnya Konteks ni ialah 9.4 Mengekspresikan perasaan berkaitan dengan sikap berani terhadap jiran demi kesejahteraan bersama Untuk konstruk soalan ini mengaplikasi Jadi soalan ini aa, berbunyi Ketika hujan lebat, Pak D tidak dapat menuntut tingkat rumahnya kerana uzur Ahsen yang merupakan jiran Pak Din melihat kejadian itu dari rumahnya dan berasa kasihan. Apakah tindakan asing yang menunjukkan pengalaman nilai berani terhadap jiran A. Membiarkan sahaja kerana takut basah terkena hujan B. Menyuruh adiknya melutut tingkat rumah Pak Din C. Mendekati rumah Pak Din dan menawarkan bantuan dengan sopan D. Merakam kejadian itu untuk ditunjukkan kepada kawan-kawan Jadi aa, soalan ini mempunyai ciri-ciri item kebat seperti Stimulus, pelbagai tahap pemikiran konteks bukan uh, situasi sebenar dalam kehidupan sebenar dan juga autentik soalan ini berada dalam kategori uh, sederhana kerana untuk menguji kemampuan murid dalam kena tindakan yang betul dalam situasi harian. Bagi item soalan subjektif pula, saya menggabungkan konteks kambungan ya, standard pelajaran 11.2 iaitu menjelaskan cara bersikap rajin dalam hidup berjiran dan 12.3 menguraikan kebaikan amalan kerjasama dalam hidup berjiran. Jadi konstruk yang di, yang ada dalam soalan ini adalah memahami, mengaplikasi, menganalisis dan menilai. Soalan yang uh, dalam soalan ini saya telah meletakkan stimulus iaitu gambaran uh, kotoroyong ke, ke dalam kejiranan. dan dalam uh, soalan subjektif ini saya telah menceraikan kepada tiga empat bahagian iaitu A B C A B C dan D. Untuk soalan A ialah nyatakan dua aktiviti yang dilakukan oleh penduduk dalam gambar tersebut iaitu gambar stimulus yang telah diletakkan yang yang berjumlah dua markah. Untuk soalan ini aras yang diuji ialah memahami. Soalan ini meminta murid menyatakan dua aktiviti yang dilakukan oleh penduduk dalam gambar ini. Jadi pada uh, konteks konstrukt memahami ini, murid hanya perlu mengenal pasti maklumat yang jelas berdasarkan pemerhatian. Seterusnya adalah soalan B, jelaskan satu cara utama kamu boleh bersikap rajin semasa menyertai aktiviti gotong royong ini iaitu sebanyak satu markah sahaja. Jadi konstruk untuk soalan B ialah berada pada aras mengaplikasi murid menggunakan pengetahuan tentang nilai rajin dalam situasi gotong royong. Jadi murid bukan sekadar tahu bila tersebut tapi boleh tunjuk cara mengamalkannya dalam kehidupan sebenar. Jadi kita beralih kepada soalan C itu yang uh, diuji pada uh, konstruk menganalisis. Murid perlu uh, meng, menguraikan dua kebaikan amalan kerjasama dalam hidup berjiran seperti yang ditunjukkan dalam gambar sebanyak dua markah. Murid uh, murid perlu menguraikan dua kebaikan amalan kerjasama yang memerlukan Murid untuk memikirkan sebab dan kesan sesuatu amalan Jadi yang terakhir adalah uh, Berada pada konstruk menilai Iaitu apakah kesan jangka panjang terhadap pembangunan jiran Sekiranya hanya segelintir penduduk yang bersikap rajin Tetapi enggan bekerjasama dalam aktiviti kemasyarakatan uh, Soalan ini berjumlah dua markah Yang menilai kemampuan murid untuk membuat pertimbangan moral Terhadap kesan jangka panjang jadi aras ini menguji keupayaan murid untuk menilai akibat dan membuat keputusan berasaskan nilai moral. Okay, seterusnya saya akan menyerahkan tentang orang peraturan pemakaian bagi soalan subjektif ini. Bagi soalan A, murid perlu menyatakan dua aktiviti yang dilakukan oleh penduduk dalam gambar. Jadi murid perlu menjawab mana-mana satu aktiviti seperti menyapu daun, mengutip sampah, menanam bunga atau menyiram pokok ataupun membersihkan lokal setiap jawapan yang betul akan diberi satu markah dan menjadikan jumlah markah adalah sebanyak lima markah untuk soalan B pula, murid perlu menjelaskan satu cara bersikap rajin semasa aktiviti gotong royong. Jawapan seperti membantu tanpa disuruh, melaksanakan tugas dengan bersungguh-sungguh dan datang awal ke tempat gotong royong akan diberi satu markah penuh kerana menunjukkan aplikasi nilai dengan betul. Seterusnya adalah soalan C iaitu menilai kemampuan murid menganalisis kebaikan amalan kerjasama. Jawapan yang betul adalah seperti mengeratkan hubungan kejiranan, kerja siap lebih cepat dan taman atau taman lebih bersih dan ceria. Jawapan yang, jawapan yang diberikan akan di, akan menjumlahkan satu markah bagi setiap bagi setiap kuraian menjadikan dua markah keseluruhan maksudnya satu poin satu poin dan satu raya akan menjadikan dua markah seterusnya eh, akhir sekali adalah soalan D iaitu menguji aras sembilan murid perlu memberi kesan jangka panjang sekiranya tidak ada kerjasama contohnya perpaduan jiran akan terjejas atau akan wujud sikap individualistik individu Setiap jawapan benar diberi satu markah dan jumlah keseluruhan ialah dua markah. Keseluruhannya, orang peraturan pemakaian ini memastikan setiap soalan dinilai mengikut konstruk dan aras pemikiran yang ditetapkan iaitu memahami, mengaplikasi, menganalisis dan menilai. Dengan adanya panduan ini, guru dapat membuat petaksiran yang lebih sistematik, adil dan seragam.